Assalamualaikum dan salam sejahtera Alhamdulillah kita bertemu lagi hari ini hari Selasa 27 hari bulan Mei 2025 uh, dan saya minta maaf 3 hari tak dapat uh, nak persiaran ya. hari Sabtu ada kerja sikit, hari Ahad tak berpersihat semalam pun ada banyak urusan-urusan lain dan hari ini kita bertemu lagi dan hari ini topik yang saya nak bincangkan ialah tentang uh, hubungan di antara Pakistan dengan Afghanistan ni sangat tegang sekarang ni. Apa sudah jadi? Tapi sebelum tu saya nak menarik perhatian uh, pendengar sekalian, yang mana belum tahu. Hari ini, hari ini negara kita telah digemparkan dengan satu berita yang mana perdana menteri kita ni, Datuk Sri Anwar Ibrahim ni, telah uh, telah memohon eh, ya, memohon dari uh, mahkamah untuk mendapatkan imuniti Untuk mendapatkan imuniti daripada saman sivil sebagai PM ya. Maknanya dia ada ada satu kes saman sivil yang di, dilakukan oleh dibuat oleh uh, Yusof Router ya yang mendakwa pada tahun 2018 ya, uh, yang beliau uh, telah cuba digoda atau uh, kata ada kekerasan seksual terhadap dia lah ya uh, abang seksual dari goda dan uh, mahkamah tolak nak buat kes sebagai senayah ya, dan dia telah melakukan saman sivil dan saman sivil tu Uh, dijangka, uh, dijadualkan akan berlangsung di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada hari eh pada bulan depan ya. Eh. Saya rasa 16 bulan Jun kalau tak salah saya. Dan uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim telah memohon uh, supaya dia ni dia dapatkan immunity ya eh, atau kekebalan daripada dakwaan tersebut sebab apa? Sebagai Perdana Menteri. Tapi bagi saya Semasa perkara, perkara itu berlaku, beliau bukanlah seorang Perdana Menteri lagi. ya eh. Dia orang, uh, baru lepas keluar jail, eh, banduan. Dan um, akan berlaku ketidakadilan lah kepada undang-undang kalau beliau dibenarkan lah eh. dia, dia tak boleh tengok sudut Perdana Menteri lagi pun dia ada track record, lah. Eh. track record. kalau Dato' Seri Najib ke Ismail Sabri ke Muhyiddin Yassin ke minta kebalan ni mungkin boleh lah eh. sebab apa dia tak ada track record tapi dalam segi Dato' Seri Anwar Ibrahim ni ada track record lah. jadi saya rasa tak patut dapat immunity lah ya eh. kalau tidak ah, ha. senang lah uh, PM nak lah immunity ya eh. bukan Sultan eh. dia okey saya nak komen setakat tu saja dan kalau para pendengar nak saya komen lebih pasal isu ni mungkin boleh tinggalkan komen di ruang komen dan saya akan buat live khas pasal benda tu esok eh ha, okay. hari ni sebelum saya nak sentuh kepada hubungan tegang di antara Pakistan dengan aa, dengan Afghanistan ni sebenarnya aa, kita seluruh dunia sedang menumpukan perhatian ke Iran eh, ke Iran di mana aa, rundingan nuklear di antara Iran dengan ah Amerika Syarikat telah gagal eh. Ya. telah gagal disebabkan tuntutan Amerika Syarikat yang tak masuk akal ya. dia tak mahu Iran langsung memproses uh, uranium walaupun untuk tujuan perubatan dan juga tujuan tenaga elektrik ya tenaga elektrik dan dan kabarnya Israel sekarang sedang bersiap sedia untuk menyerang Iran dan sekiranya Israel menyerang Iran maka dijangka akan berlaku perang yang besar sana sebab Iran dah bagi amaran dia akan serang pengkalan-pengkalan tentera Amerika dia dia akan anggap Amerika bertanggungjawab dia akan ranapkan, dia kata dia guna perkataan ranapkan Tel lebih ya ranakkan Israel. Jadi perang besar akan berlaku dan kemungkinan besar juga kuasa-kuasa uh, besar lain seperti China dan Rusia akan turut terbabit sama ada secara langsung atau kemudian uh, secara tidak langsung eh. Uh, jadi ini satu perkembangan yang ni. Eh. Tapi walaupun begitu sebenarnya ada lagi konflik-konflik di seluruh dunia yang belum selesai ya eh, seperti di Pakistan, di Kashmir, uh, di di Armenia eh, di Armenia dengan um, dengan dengan uh, Tajikistan eh Tajikistan tapi hari ni saya nak bagi tahu uh, sebenarnya di antara negara-negara Islam sendiri pun sekarang ni ada ketegangan ya eh, berjiran di mana Pakistan dengan Afghanistan ni hubungan dia tegang eh. apa sudah jadi ya eh? Pakistan dengan Afghanistan ni eh, dulunya adalah satu sekutu lah terutama sekali semasa Mujahidin Mujahidin Afghanistan ni mengangkat senjata menentang Soviet Union eh, dalam tahun 80-an dulu. Kan? dan Pakistan bukan saja pada masa itu eh, memberi perlindungan selama 10 tahun kepada pejuang mujahidin ini menentang Soviet Union malah eh, Pakistan ni turut memberikan latihan dan eh, dalam wilayah Pakistan eh, latihan kepada mujahidin ini eh, menggunakan senjata-senjata eh, yang dibekalkan oleh Amerika Syarikat pada masa tu eh, sebab Amerika Syarikat nak jatuhkan Soviet Union di Afghanistan eh jadi dah terbalik eh mula-mula Amerika Syarikat bekalkan senjata kepada eh, mujahidin lawan Soviet Union lepas tu bila Amerika Syarikat pula Uh, tawan uh, Afghanistan senjata-senjata dibekalkan oleh Soviet uh, oleh Rusia kepada Afghanistan. Kedua-duanya melalui Pakistan. <laughs> jadi Pakistan uh, tentera dia dapat untung juga lah ya. Ha, jadi broker ya, jadi broker. Jadi senjata yang dibekalkan oleh Amerika kepada mujahidin Afgan ya masa dia uh, ini Taliban ini juga disudut melalui Pakistan. Jadi Pakistan telah memainkan peranan yang penting ya, menyokong kumpulan mujahidin ini. Tapi yang jadi slide ialah apabila Amerika menyerang Afghanistan eh menakluki Afghanistan eh Pakistan pula telah memberikan sempadan yang eh, untuk digunakan oleh Amerika untuk masuk ke dalam Afghanistan eh, walaupun dia masuk melalui udara semua eh. Sejak itulah hubungan mereka ni tegang eh. Bah, Afghanistan kata dia Pakistan ni dah main belakang dia eh main belakang dia tapi Pakistan tak ada pilihan dalam masa tu. Itu cerita panjang eh. Namun tidaklah sampai berperang eh tambah perang dengan Taliban ni eh sebab Taliban ni sibuk menjalankan perang gerila terhadap Amerika selama hampir 20 tahun yang akhirnya Amerika seperti yang kita tahu terpaksa meninggalkan Afghanistan pada tahun 2021. Dia masuk 2011, ya 2000, 2001, dia tinggalkan 2021. Jadi 20 tahun ya berperang dengan Afghanistan ni akhirnya Amerika tak boleh tahan, terpaksa cabut ya. Tapi siapa yang membekalkan peluru-peluru padu eh peluru-peluru eh, ni uh, senjata kepada Taliban ya? Kepada Taliban Sudah ya? tentulah Rusia ya, Rusia. Ya? Rusia. Pakistan juga dia bagi perlindungan kepada pejuang-pejuang Taliban ni walaupun dia support Amerika bagi guna sempadan tapi pada masa yang sama Pakistan juga tutup sebelah mata ya eh. pejuang-pejuang Taliban ni masuk ke negara dia nak serang secara gerila uh, uh, tentera Amerika ni secara serang tak sampai tentera Amerika ni tak boleh tahan eh. sebenarnya banyak yang mati tentera Amerika tapi tak diumumkan ya. Eh. Uh -huh. jadi Pakistan ni semasa dua-dua ya, -dua, eh, semasa Mujahidin menentang Soviet Union dan semasa Taliban menentang uh, Amerika ya eh, dia dia orang ni lari masuk dalam Pakistan, Pakistan buat buat, tak ialah, ha, buat tak nampak je lah. Ah, Buat tak nampak lah. Ya? Jadi semasa uh, 20 tahun tu, dia orang ni masuk ke Malaysia. Namun semasa perang Afghanistan ni, selama 20 tahun ni, berju, uh, daripada zaman Soviet lagi, berjuta-juta orang pelarian Afghanistan ni, ya, dianggarkan ada 3 juta, dah melarikan diri ke Pakistan ya yang tak nak, tak nak terlibat dengan perang ni lah ya. Ramai yang melarikan diri semasa era Soviet lagi. Ha, dan masih berada di Pakistan dan buat buka peniaga kecil-kecil buat jual sayur dia ada kegiatan ekonomi lah ya. Ha, dan terutama sekali wilayah Balochistan dengan wilayah KPK ya. Sekarang ni dianggarkan terdapat 3 juta pelarian Afghanistan yang masih berada di Pakistan yang telah memulakan hidup baru di Pakistan dan beranak pinak dah kahwin dah pun di sana eh. Ya. Ha, ada, ada seorang tu dia dah 40 tahun dah di sana. Ini pelarian Afghanistan ni sedikit sebanyak mendatangkan masalah kepada Pakistan lah bukan setakat uh, terpaksa tanggung dari segi ekonomi tapi mereka ni menubuhkan satu gerakan eh, gerakan yang mahu menjadikan Pakistan ni negara Islam eh, mengikut undang-undang syariah ala-ala Afghanistan. mereka ni uh, dipanggil Taliban Pakistan lah ataupun TTP lah, uh, Taliban, um, Pakistan lah eh, Taliban Pakistan lah Taliban Pakistan lah uh, ini adalah kerana terdapat gerakan hani, dia panggil tarik tarik Taliban Pakistan ataupun short formnya Taliban Pakistan lah ya. Dia ni sebenarnya ketegangan di antara Afghanistan dan Pakistan ni bermula pada tahun 2023 lagi. Ya. Dua tahun setelah uh, Amerika keluar, ya. setelah dua tahun Amerika keluar, uh, akibat daripada itu Pakistan ya, telah menghantar pulang sekitar 300 ribu orang Afghanistan dan ia telah mengakibatkan masalah ekonomi kepada Afghanistan pula ya. Yang, yang memang mempunyai masalah ekonomi lah ya. Yang dia ni tak habis-habis ber berperang 20-30 tahun. Ada masalah ekonomi ya. Uh, TTP ni, TTP ni ataupun uh, tarik Pakistan Taliban ni inilah yang telah melancarkan perang gerila terhadap kerajaan Pakistan ni ya? kerana ingin mengujudkan pemerintahan ala-ala syariah ataupun ala-ala Taliban di Pakistan ya? di Pakistan Pakistan pula menuduh Afghanistan membiayai dan memberi pelindungan kepada TTP ni TTP ni ditubuhkan pada tahun 2007 ya? semasa Amerika menjajah Afghanistan lah jadi dia lahirkan Pakistan dia adakan gerakan tu. Eh. Jadi semasa Amerika masih lagi bertapak di Pakistan, eh, di Afghanistan. ya. Eh, saya rasa memanglah mungkin yang marah sebab Pakistan bagi laluan kepada Amerika guna sepadan dia untuk masuk ke Afghanistan. Jadi dia pun buka lah satu uh, kumpulan bersenjata untuk uh, untuk memporak poranda dengan Pakistan. Eh. Mereka ni banyak bergerak aktif dalam kawasan Balochistan eh, dan Quaba yang berse berse bersepadan dengan Afghanistan. Lah. Saya tunjuk peta dia. ini ha, ni peta dia. Ini peta Afghanistan. Ini ha, peta Afghanistan. Ha, yang atas tu Khyber, yang ha, yang yang tu Afghanistan, yang orange tu Baluchistan itu wilayah Pakistan juga. Yang ha, orange gelap tu pun Pakistan juga. Yang hijau bawah ni India. Ha, maknanya Baluchistan ni dia punya size Baluchistan ni hampir separuh daripada Pakistan eh. Ha, tapi hanya 5% saja daripada tanah tu yang boleh di diduduk orang lah eh. yang boleh bertani tu. Lain semua padang pasir lah. Saya pernah lalu lah kawasan Balochistan ni tapi dengan bas eh sebab tak dibenarkan uh, kayuh ta, ataupun uh, dan bas pun uh, di di escort oleh uh, tentera Pakistan eh. Uh, polis Pakistan. Dia polis lah tapi dia pakai pakai tentera eh. Pakai tentera ada celori-celori semua lah. Uh, jadi di sepadan Pakistan lah. Eh? Jadi TTP dia menganggap kerajaan Pakistan sekarang ni adalah boneka Amerika. Ha, dalam tahun 2024 sahaja, ya, terdapat 500 serangan ya, dalam 2, tahun 2024 saja ada 500 serangan yang dilakukan oleh TTP ini uh, ha, serangan serangan kecil dan juga serangan besar terhadap tentera Pakistan dan infrastruktur di Pakistan yang mengakibatkan kematian sehingga 1,500 orang termasuklah orang awam lah. Ya. Serangan yang paling serius adalah pada tahun 2024 Ha, serangan di Bainu yang menyebabkan 8 orang tentera Pakistan terbunuh dan mencederakan 140 orang. Ya, termasuk askar lah. Ya. Jadi TTP ni dianggap kerajaan Pakistan yang ada sekarang ni ialah boneka Amerika lah. Ya. Ha. Namun Pakistan menuduh yang selain daripada Afghanistan, CIA dan India juga turut memberikan bantuan kewangan kepada TTP, Taliban Pakistan ni. Ya. Ha, TTP dianggap pengganaslah lah di Pakistan ni ya. Aa, dan beroperasi dalam wilayah Afghanistan dan menyerang dalam kawasan Pakistan lagi balik masuk Afghanistan ya. dan lepas tu melayakan diri masuk wilayah Afghanistan dia serang dia lagi serang lagi ya. Aa, dia dibisahkan dia sempadan dia ni ada bukit ya. bukit dia tu macam batu ya. nanti bila saya senang nanti saya ada tunjuk lah kawasan dia memang bukit dia batu dia warna kelabu warna coklat ya. Aa, dia tak ada pokok langsung tapi dia banyak tempat-tempat nak bunyawak dalam lubang-lubang gua-gua celah-celah batu lah ha, ya. celah batu jadi tak boleh pergi dekat pun dengan bukit tu dia memang kawasan kawasan larangan eh, kawasan larangan ataupun ada curfew lah eh. siang pun curfew lah. jadi Afghanistan ya, ini menyebabkan eh, bila tentera dia lapang mati Pakistan terpaksa buat pertama kalinya dalam sejarah dia melancarkan serangan udara ke atas kumpulan militan TTP ni Taliban Pakistan ni eh. Taliban Af Pakistan ni jauh ke dalam wilayah Afghanistan bila dia serang tentera Pakistan ni dia lagi masuk balik Pakistan eh lagi masuk balik Afghanistan jadi Pakistan terpaksa guna tentera udara dia serang dalam kawasan Pakistan Afghanistan eh ya. dan ini telah membunuh seramai 46 orang awam yang uh, termasuk wanita dan kanak-kanak dan ini menimbulkan kemarahan Afghanistan yang telah mengutuk serangan tersebut ini berlaku uh, tahun lepas ya bulan 11 atau 12 ya. mengutuk serangan tersebut dan berikrar akan membalas dendam ya maknanya dah dan lah ya. ramai rakyat tapi ramai rakyat Pakistan sendiri mengutuk serangan tu Rakyat Pakistan sendiri tak setuju tentera Pakistan serang Afghanistan buat rakyat Pakistan ni dia bagi dia orang ini Muslim Brothers, Muslim Brothers tak kira lah Syiah ke apa ke Muslim Brothers. Kita tahu di Pakistan ada minoriti Syiah ya. Akhirnya pada bulan Mac ya 2025 pertempuran meletus juga ya di antara tentera Pakistan dengan tentera Afghanistan selama dua hari di sempadan Utara Balochistan eh namun hanya seorang askar terbunuhlah seorang askar Afghanistan terbunuh dan seorang askar uh, Pakistan terbunuhlah eh ada ha, dua hari sretel eh ha, tapi memang berlaku pertempuranlah dan yang memburukkan keadaan lagi ialah sempadan Afghanistan dan Pakistan ya eh, Balochistan tidak diiktiraf oleh Afghanistan dia tak iktiraf sempadan tu Ah dia kata sepadan tu dah makan wilayah dia sebab apa? Sepadan tu digariskan, di draw, di oleh British ya, oleh British ya. Eh. Dan dia kata etnik Pashtun ni eh, yang berasal dari Pakistan ya, eh, ramai dalam kawasan eh, Pakistan ya, eh, ramai yang kawasan. Dan dah berkurung-kurung duduk kat situ macam mana claim Kawasan tu lah kawasan eh, Pakistan ya. Eh? Ha, jadi dia tak itiraf sepadan. Jadi bukan ada saja ada masalah eh, pemberontakan di Balochistan, ada masalah Taliban hmm, Afghanistan ya nak nak lawan kerajaan Pakistan ni, nak jadikan Pakistan ni macam ala-ala Taliban, tapi juga ada masalah sempadan. Nah, dan Afghanistan tak iktiraf, eh, tak iktiraf sempadan tu. Dan sempadan tersebut, dia kata dibuat oleh British tanpa berunding dengan pihak um, pihak Afghanistan pada masa tu. Eh. Ha, masa dia nak bagi kemerdekaan kepada kepada uh, kepada Pakistan lah. Eh. Pada masa yang sama, terdapat satu lagi puak, dia ada tiga puak, satu lagi puak penentang yang menentang kerajaan Pakistan iaitu puak Baloch, eh, Balochistan ni. Eh yang menuntut kemerdekaan Balochistan daripada Pakistan eh. Mereka ni dipanggil BLA ataupun Balochistan Liberation Army. Dia orang ni pun lagi ganas eh. Ah, ha. yang menyerang projek-projek jalan raya dan jalan kereta api dan culik orang eh. Culik eh, orang-orang asli dan minta tebusan dan dia ni banyak eh, dia banyak sabotaj jalan raya dengan jalan kereta api yang sedang dibina oleh kontraktor Cina lah, ya, eh. kontraktor China. Dan puak-puak ni menuntut kemerdekaan ni juga disokong oleh CIA. Pelik eh. Pakistan sekutu dengan Amerika Syarikat tapi CIA ini dia masuk tahun, cucuk juga bagi orang ni lawanlah sebab apa dia nak negara Pakistan ni berpecah belah sentiasa dan sentiasa bergantung kepada dia dan menjadi semakin agresif telah dan serangan puak Balochistan ni semakin agresif setelah uh, minyak dijumpai di, di Balochistan ya yeah. dalam 2 tahun lepas minyak telah dijumpai dekat Balochistan ni jadi dia orang tengok negara ni akan bakal jadi negara yang kaya negara ni yang menuntut eh yeah. menuntut jadi bila dah ada duit ada sokongan dari luar um, berterusan. Lah. Sebab tu Balochistan ni, dia macam curfew eh, untuk orang luar. Orang Balochistan, orang Pakistan boleh bergerak sana. Tapi orang luar, rakyat asing tak boleh lalu kat sana. Ya? Aha. Kalau macam rakyat asing nak lalu kat sana, kena minta kebenaran dulu daripada polis, daripada tentera semua. Dia bagi sertifikat tu. Lepas tu dia escort. Eh, dia escort sampai lah ke Iran. Ya? Ah, dan kebanyakan orang yang lalu ke Balochistan, Balochistan ni sebab dia nak pergi ke Iran lah nak pergi ke sempadan nama Taftan Taftan eh Taftan tu sempadan antara Iran dengan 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 Pakistan lah dan konflik dan serangan-serangan ni eh, serangan-serangan daripada pemberontak Balochistan ni menjejaskan progres China Pakistan economic corridor lah China Pakistan economic corridor ni ialah banyak lah eh China dengan Pakistan China banyak invest takat ni dia invest dah 65 bilion di Afghanistan dia buat jalan raya, dia buat jalan kereta api, buat highway, buat empangan, buat uh, stesen jana kuasa elektrik dan macam-macam. Lah. Ha, jadi ini merisaukan China lah eh, yang setakat ni 65 bilion dah melabur. Lah, ha, uh, untuk projek China, Pakistan, ekonomi korodan dan rakyatnya sering, rakyat China ni selalu jadi sasaran lah, sasaran serangan dan setakat ni dalam masa 3 tahun ni 6 orang warga China telah pun terkorban dalam masa 3 tahun. Eh? Lah. Tiga tahun. Jadi, China pun risau juga kat situ. Banyak syarikat dia dah balik, dah tak nak bawa kerja lagi. Jadi, uh, dia mengganggu eh, uh, progres uh, mengganggu progres pembangunan infrastruktur di Pakistan lah, uh, eh, dia serang jadi serangan ni hampir berlaku pada setiap hari ya, tak ada kecil dengan besar je sebab itulah uh, saya masa di Pakistan tu uh, walaupun saya sampai dekat bandar Kuwaita dalam, dalam wilayah Baluchistan ni uh, terus polis escort pergi masuk hotel dah masuk hotel tak boleh keluar kalau nak makan kirim kat polis dia tolong belikan eh. nak beli rokok beli apa ke dia tolong belikan eh. Uh. jadi kerap Uh, walaupun pekan-pekan ni ha? di sepanjang Balochistan ni sentiasa diserang oleh kedua-dua puak penentang ni penduduk kat sana juga tak mau tentera Pakistan masuk campur sebab bila tentera Pakistan ni pun kau jahat juga eh. dia bila masuk campur eh, dia ambil kesempatan terhadap kedai-kedai ni dia curi lah itulah ini lah eh. macam-macam eh, tentera Pakistan ni pun ada palat juga lah eh, dengan, dengan penduduk kat sempadan ni lah ha? tak tahu masuk campur eh. terdapat juga serangan pada November 2024 satu konvoi rakyat Pakistan yang berketurunan yang berpahaman Syiah Syiah eh, syia, eh? telah diserang oleh puak TTP ini yang berfahaman sunni di wilayah Karam bersepadan dengan Afghanistan eh Afghanistan. Jadi serangan terhadap orang awam pun berlaku ha pasal isu sunni dengan syiah eh. Jadi Pakistan eh bukan saja menghadapi masalah dengan India di Kashmir ha di mana India menuduh Pakistan memberi perlindungan kepada pemberontak pemberontak Jammu dan Kashmir. Mereka juga mempunyai masalah dengan tiga kumpulan berasingan yang bersepadan dengan Pasingan uh, yang bersepadan dengan Afghanistan iaitu TTP Taliban Pakistan, BLA ya, eh, uh, Balochistan Liberation Army dan Pashtun eh, dan Pashtun dan Pashtun. Dalam hal ni Pakistan pula menuduh Afghanistan memberi perlindungan kepada puak-puak yang menentang tersebut dan turut menuduh India membantu puak-puak tersebut. Jadi terbalik lah ya, terbalik. Uh, kalau di Kashmir ni India yang tuduh uh, Pakistan ya memberi perlindungan eh, kepada pembuat perontak Kashmir ni. Eh. Sabut kan? Itu belum lagi cerita pasal Azerbaijan dengan Armenia ni. Lagi terbalik, ya Lagi tu terbalik balik. Eh. jadi, Iran ni pun ada masalah sepadan juga dengan Armenia, dengan Azerbaijan. yang peliknya, nanti lain kali saya cerita. Iran ni, ni, dia ada masalah dengan Armenia ni. Azerbaijan ni Syiah. 90% penduduk Azerbaijan ni Syiah. Tapi Iran dia sokong Armenia. <laughs> pelik kan? Ha, Syiah, Syiah dia Armenia. Di Armenia dia 90% Kristian Orthodox. Eh? Ha, sebab ada masalah sempadan, masalah pemberontakan, masalah macam-macam um, masalah ya. Dan di Armenia ni pula Amerika Syarikat sokong India apa sokong jadi dekat situ dia orang macam geng eh. Ya. <laughs> macam geng eh. Ya. Tapi perang Azerbaijan dengan Armenia ni lain kali kita cerita. Ha, dan yang nak beritahu ialah dia orang ni masing-masing ada masalah sempadan lah ya. Iran ada masalah sempadan, Pakistan pun ada masalah sempadan, bukan saja di Kashmir ya. Dia ada masalah sempadan untuk Balochistan ni di mana ada tiga puak pemberontak yang hari-hari -high dia attack dia. Ha, sebab itulah kawasan tu sangat-sangat bahaya lah. Ha, sangat-sangat bahaya. Sebab bila saya sampai sana, dia terangkan kenapa tempat ini bahaya. Saya kata, kenapa tak boleh kayuh eh? Kenapa nak escort semua ni eh? Dia, dia explain lah. Ha, dan dia ada satu tentera khas unit-unit penentang keganasan eh. Ha, sebab China, uh, dia nak uh, Pakistan ni serius sikit lah pasal nak, nak bendung. Eh. Tapi itulah masalah dia. Apa yang berlaku di sempadan... Um, Pakistan dengan Afghanistan ni mungkin hampir serupa juga yang berlaku dengan Israel tapi tak seterus sana lah ya. Dia ya, diserang nak nak attack pemberontak-pemberontak um, uh, ni pengganas-pengganas ya, ni terkena juga orang awam ya, yang tak berdosa mati juga ha, macam tu juga dekat Kashmir ya, terkena tapi dekat Kashmir tu yang dia attack dekat India tu memang sengaja nak attack orang awam lah. Ya. Ha. Jadi itulah dan kita ni sebagai umat Islam ni harap mereka ni dapat selesaikan masalah sesama sendiri. Tapi yang bagusnya, yang bagusnya, kedua-dua Afghanistan dengan Pakistan ni, Afghanistan membaik dengan China, Pakistan pun baik dengan China. Afghanistan pun baik dengan dengan Rusia, Pakistan pun baik dengan Rusia. Jadi saya rasa dia orang tak akan berperang lah. sebab apa? Rusia dengan China ada kepentingan di kedua-dua negara dan mereka ni tak nak tengok mereka berperang sebab apa? Kalau Pakistan dengan Afghanistan berperang akan merugikan mereka. Eh. jadi saya harap Pakistan ni, China dengan Rusia ni dapat memainkan peranan dan saya harap pemimpin-pemimpin ni mereka rasional, ah, fikir kuasa Islam jangan bergaduh gaduh sangat. Eh. Gaduh sangat supaya darah Islam ni kuat dan tak jadi lemah lah, eh. ha, nah, sebab itulah CIA ni dihantar eh. walaupun Pakistan ni sekutu Amerika tapi eh, dapat bantuan daripada Amerika tiada tahun tapi pada masa yang sama CIA main jauh juga dari situ dia support kumpulan-kumpulan penentang -kumpulan Pakistan ni sebab apa dia sekutu Pakistan tapi dia tak nak Pakistan tenteram aman dan kuat eh. sebab apa kalau Pakistan ni kuat ha? itu akan menjadi ancaman kepada Israel pula eh. Ha? Ah, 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 ah itulah dia geopolitik dan uh, terima kasih kerana sudi bersama saya hari ini selama dua, lebih 20 minit eh. uh, saya nak pergi makan dulu jangan semua dah tunggu dekat kedai ya ah eh. uh, baca komen kejap ah betul uh, Rocky siang dekat Pakistan banyak sumber-sumber ekonomi yang baru saja ditroker ya eh. uh, baru saja ditroker dulu susah nak troker sebab apa ada perang eh ah uh. China tengah membuat proses cari gali lah. dia ada red earth juga ya yeah, correct ah China dan Pakistan ada sign agreement sekarang. Banyak pekerja China di Pakistan. Betul. Bukan setakat pekerja China di Pakistan. Eh. Restoran orang China pun banyak. ah eh? ha. orang China pun banyak. Eh. Ha. tapi orang orang China yang pergi bekerja di Pakistan ni bukan orang China yang macam Shanghai, Mereka KL, Hong Kong ni. Dia lain. Rupa dia lain sikit. Dia hitam sikit. Dan dia macam orang Cina Tibet. ah ha. dia, tadi tak macam orang Cina Hong Kong. Ha. dia lain sikit. Dia lain sikit. ah ha. saya jumpa ramai. Eh? Ha. ramai. Dan ramai orang Islam. Ramai orang Islam eh, orang Cina Islam di yang bekerja di di sepadan di Balochistan ni ya. Eh? Ha okey. ada masjid dia orang, dia orang kat situ. Okey. Okey, assalamualaikum. Terima kasih kerana sudi bersama saya hari ni dan jangan lupa support teh Moringa. Satu paket RM23, dua paket RM38. Okey. Bye. Terima kasih.